semua, sekarang ni kita berada di Festival Film Malaysia yang ke-25. Sekarang ni kita nampak banyak-banyak artis kat sini. Apa kata kita pergi cuy dorang? Jom. Dan sekarang ni kita sedang berada bersama artis wanita jelita yang turut dicalonkan dalam FFM yang ke-25 ni dalam salah satu pencalonan. Jom. Hai Shima Anwar. Hello, hi, assalamualaikum semua, saya Shima Anwar. Looking gorgeous. Thank you. Pertama sekali Atika nak ucapkan tahniah kepada Shima sebab dicalonkan dalam kategori apa? Kategori pelakon harapan wanita. Ah, itu dia. So apa harapan Shima? You harap dapat menang ni ke macam mana? Okay, syukur Alhamdulillah ini pertama kali dicalonkan dalam anugerah sebegini. Dan saya tidak meletakkan harapan terlalu tinggi sebenarnya. Dapat berada di tahap ini pun saya dah rasa sangat-sangat bersyukur dan sangat, orang kata apa, sangat tak tahu nak cakap apa. Dan cumanya minta semua doakan yang baik-baik untuk kami semua di sini. Terima kasih. Cantik-cantik outfit ni daripada siapa? Okay, baju saya disponsor oleh Refai Culture. Dan tunjuk ni, yang cantik ni, yang cantik ni ditaja oleh Raffleesia. Itu dia Raffleesia. Looking good. Thank you. All the best. Okay, thank you. Alright, sekarang FFM pun nak dekat start. So apa kata kita pergi cuy siapa yang akan jadi pemenang-pemenang untuk semua pencalonan di FFM. Okay? Pemenang pelakon lelaki terbaik FFM 25. Siapa tadi? Sekarang kita bersama dengan pelakon lelaki terbaik FFM 25 iaitu Abang Faizal Hussein. Apa khabar bang? Khabar baik. Pertama sekali saya nak ucapkan tahniah kepada bang kerana berjaya menjulang pingat untuk FFM ke-25 sebagai pelakon lelaki terbaik. So sekarang ni apa perasaan abang? Perasaan abang memang amat-amat gembira sekali lah malam ni kerana dapat juga abang merangkul pelakon lelaki terbaik malam ni menerusi filem Bunuhan. Dan sebagai seorang pelakon memang harapan dia adalah untuk berlakon sehingga mereka tidak lagi diterima oleh peminat-peminat mereka. Dan Alhamdulillah pada usia abang sekarang pun masih ada pihak-pihak producer seperti Mr. David Teo dari MIG Production mempercayai Zoe bawaan Faizal Hussein dan memberi peluang kepada Faizal Hussein untuk membawakan watak utama dalam filem terbitan beliau Longkai arahan Hashim Rejab tak lama lagi. Okey, kalau macam kita tengok pencalonan untuk pelakon lelaki terbaik FFM 25 kan, kebanyakannya semua memang orang kata tahniah juga kepada Bunuhan. Yeah, I'm so happy for him, you know. Saya pergi mana-mana luar negeri, di mana-mana boleh mereka tengok filem tu. Dia kata, that guy, your killer, is awesome. Lepas tu dia kata, but all your actors are amazing. Yeah. Okay, berbalik kepada soalan kita. Kalau kita tengok, orang kata pencalonan pelakon-pelakon lelaki terbaik dalam FFM semuanya memang muda tapi bakat besar. Dan ternyata orang kata orang veteran, orang lama juga yang masih lagi menyengat. So, apa pandangan abang dan juga apa tips abang untuk orang kata pelapis-pelapis muda? Sebenarnya yang penting adalah keikhlasan untuk pelakon. Apabila keikhlasan tu ada, dia akan mengikut tag yang seperti diberi, tidak cuba untuk memakan himpunan kawan-kawan seperjuangan. Jadi bagi kami di dalam filem Bunuhan, semua pelakon-pelakon dalam filem Bunuhan bekerja secara ikhlas. Jadi sebab tu kita boleh nampak filem Bunuhan itu senatural yang mungkin. Dan tips dia, jaga disiplin, jaga kreativiti, contribution untuk satu-satu projek yang kita buat. Dan macam abang, yang paling utama sekali adalah untuk menjaga nama ibu bapa abang, Sinema Hussein Basan dan Sinewati Mahir Ismail. Okay, so selain daripada orang kata pas filem Bunuhan ni, apa lagi projek-projek terkini abang? Projek terkini seperti abang cakap tadi, filem Longkai terbitan MIG Production arahan Hashim Rejab, filem Pecinta terbitan Grand Brilliance yang bakal keluar tidak lama lagi, filem-filem yang akan datang yang bakal saya lakonkan mungkin terbitan Tarantella Pictures dan projek drama bersiri terbitan Global Station. Okey, apa-apa pun kita ucapkan tahniah kepada Bang Faizal, semoga Bang Faizal terus berjaya lagi. Dia akan datang mungkin insyaAllah di Hollywood pula lepas ni kan, ganti assassin Biren pula. Alhamdulillah kalau ada rezeki anak-anak abang. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua pemenang-pemenang FFM malam ni kerana mereka adalah penyeri industri perfilman Melayu dan usaha mereka itu memang takkan dilupakan oleh peminat-peminat dan penyokong-penyokong filem Melayu. Hai Mikael, apa khabar? Nah,
Sihat Alhamdulillah. Wah, nampak segaknya. Daripada mana ni baju? Dah macam inspektor polis dah. Misal macam tu. Apa perkembangan sekarang ni? Perkembangan sekarang ni, saya baru tengah lakonkan cerita Ustaz Mu Tunggu Aku Datang, arahan P. Andre. Saya melakonkan watak Inspektor Mat. Saya nampak misal ni, inilah dia. Itulah macam polis lah kan? Awak takut dengan saya tak? Tak. Ada lesen berlakon kat sini? Ada. Yes. Selain daripada tu, you punya movie Satu Lawan Satu pun nak dekat keluar kan? Yes. InsyaAllah tahun ni, pertengahan dalam bulan 6 gitu, filem yang bakal mencetuskan fenomena. Ya, yeah, fenomena Satu Lawan Satu. Itu second yang saya lead dalam filem. Arahan P. Andre juga. Itu antara filem yang saya nantikan lah, Satu Lawan Satu. Okay, terima kasih Mikael. Sama. Nice to see you. Enjoy the night.